welcome back to Li's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat honey cornflakes. Okey, biscuit yang ni memang sedap dan senang untuk dibuat. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Li's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey kawan-kawan, di sini untuk buat honey cornflakes ni kan, Lina ambil 2 cup cornflakes and then 50 gram butter, 3 tablespoon castor sugar. Yang ni badam dia, irisan badam. Badam ni Lina dah dipanggang ya, just panggang light golden color enough, golden brown. And then Lina nak masukkan raisin, 1 tablespoon honey. Itu sahaja. So first kita masukkan butter dalam saucepan, and then sugar. Dan kita masukkan honey. Sekarang bahan-bahan ini kita kena melt dia atas stove ya. Kawan-kawan, once semua bahan-bahan ini dah melt, kita boleh tutupkan api ya. Okey, sekarang kita masukkan cornflakes. Dan badam. Dan kita masukkan raisins ya. Dan kita gaulkan semua bahan-bahan ini. Make sure you dah tutupkan api ya kawan-kawan.
kawan-kawan, sekarang Lina dah susunkan paper cup. Kita masukkan adunan yang kita mix tadi dalam paper cup macam ni. Nak letak berapa banyak pun boleh ya. Kita kena bakar dalam ketuhar just for 5 minutes. Okey. Bagi dia lekat dan keras. Kalau anda pakai raisins yang black raisins tu lagi colourful lah. Sebab dia hitam kan. Yang ni semua nampak colour dia sama. Senang kan resepi ni? So, bila musim perayaan, kalau ada extra cornflakes, buatlah macam ni. Kat rumah. Memang kids suka makan. Kawan-kawan, sekarang kita masukkan mixing ni dalam ketuhar ya. Just 5 minutes dah cukup. Lina set temperature 450 darjah. Stay tuned. Okey kawan-kawan, tengok sini. Kita punya honey cornflakes dah ready untuk dihidang. Memang nampak pun rangup kan? Dia rangup dan juga sedap. Jadi Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Very easy right? Jangan lupa untuk like and share this video. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.